Flat right.
turn right into 3 left. 4 right. Clap right. Hold. 100. Flat right into 4 left. Long. Flat right into 2 left. Flat right. 100. 4 left. 4 right. Cut. 5 right. 100. Flat left into flat right. 3 left and 5 right. Keep with 4 left and 4 right. Long. 3 left and 4 right. 100. 4 left. Long. 100. Hairpin right. 2 left opens. Flat left. 100. 3 right. 4 right. 150. 5 left. 100. 3 left. Long. 2 right. Tightens. 100. Flat right into 3 left. 100. 5 left. 100. 5 right. Long. 150. 3 right. 100. 3 right. Short. 100. 5 right into 3 left. 4 left opens. Flat left and 5 right. 100. Clap right. Over finish. We've got the best time.